Polis Diraja Malaysia PDRM melancarkan sistem aplikasi My Pelawat pada Rabu yang bertujuan memantau pergerakan keluar masuk orang awam di Ibu Pejabat Polis Bukit Aman. Timbalan Ketua Polis Negara Dato' Mazlan Mansor berkata, sistem aplikasi itu juga bertujuan mengekang penularan COVID-19 di semua premis pasukan selaras dengan protokol yang diumumkan Kementerian Kesihatan Malaysia. Beliau berkata setakat ini sistem berkenaan hanya diperkenalkan di peringkat Bukit Aman sahaja dan ia akan diperluaskan ke semua peringkat Ibu Pejabat Kontinjen, Ibu Pejabat Daerah serta Balai Polis seluruh negara dalam tempoh yang terdekat. Menurutnya, orang awam kini boleh mengisi butiran diri menerusi sistem berkenaan untuk melakukan urusan di Bukit Aman yang sebelum ini hanya boleh dilakukan secara manual.